Minggu ni kau happy. Bukan sebab 8,000 subscriber, tapi sebab kan kau dah dapat satu dislike, kau dah dapat satu komen tak membina. Macam ni lah kau nak. Bila nak komen gini, tak ada dah, kau tak payah buat dah nanti. Jadi banyakkan komen-komen macam ni. Kalau awak contohi mamat ni, awak dia komen gitu, kau sedia dislike ni. Bijak lah, kau beri awak. Suka awak ni. Minggu kau cerita pasal bola. Tiap-tiap minggu. Pindah pelik lah, rambut pelik. Semua berkaitan bola. Sedap sangat ke bola ni? Kau nak tanya. Sedap sangat ke bola ni? Kau tak tahu kau tak main bola. Dulu kau tak main bola. Dulu kau main olahraga. Kau dulu main lumba lari. Lumba lari lompat pagar. Tak tak? Lompat pagar dia, pagar sekolah. Dah, jangan contohi kawan dulu. Aduh, ni sakit lah. Bola ni nombor satu kat dalam dunia. Nombor satu, sebab tu lah semua orang suka. Jadi disebabkan ramai orang suka, dia dah jadi satu kerja. Bila jadi kerja, dia ada kontrak. Nampak minggu ni kau dapat dah intro nak buat benda. Punya lama kau fikir, dekat 2 minggu kau fikir nak buat intro benda minggu ni. Minggu sudah dah lah, kau marah hokma kan. Minggu ni kau tak tahu nak buat benda. Jadi kau dah ada dah intro. Jadi hari ni kau nak cerita 5 kontrak pelik yang awak tak pernah sedar apa kewujudan dia. Macam ahli-ahli politik. Bila awak sedar, PRU. Dah, kau malah cerita pasal politik lebih-lebih. Wah, terdengar lah. Terdengar benda ni. Cakap. Number 5. Nombor 5 ni, nama dia Ralph Gimbeh. Gimbeh. Kau tahu, tengok ni. Aduh, susah ke nak apa. Masa tu dia nak sign dengan club Eintracht Frankfurt. Tak silap kau. Gitulah lebih kurang. Sekejap kau tengok balik. Betul lah. Eintracht Frankfurt. Jadi masa dia nak sign tu, dia minta club ni sediakan kelas masuk untuk isteri dia. Kau rasa dia ni jenis opportunist tak ada. Dia tahu bini dia tak kerti masuk, jadi dia suruh beri kelas masuk. Jadi mampu dia kata. Dia minta dalam kontrak dia kena adakan kelas masuk untuk bini saya. Wah, suka-suka je. Ni daripada awak minta kelas masak, baik awak minta barang masak. Jadi boleh bini awak masak, tak ada? Pandai awak ni. Itu susah ke lah. Kalau ada barang masak, tak tim masak tak jadi ke? Ginilah, kau sarang minta bini baru. Kau takut? Jangan takut, kita laki. Awak ni, pernah main bola, tak pandai masak. Sedap suap awak perempuan sekarang. Bawa berani, laki. Ya lah kau. Aduh, pelik-pelik lah ni. Number 4. Nombor 4 ni pula, dia pergi minta rumah setiap tahun. Dalam kontrak dia tu, dia minta rumah. Mamat ni nama dia Giuseppe Reina. Masa tu dia nak sign dengan kelab Armenia Befit. Dalam tu dia khabar, dia nak rumah. Ni. Kena ingat tu benda. Orang tamak selagu rugi. Seragu. Pelat. Harari. Harari. Orang tamak selalu rugi. Tak? Jadi dia lupa dalam tu. Dia lupa nak mention sign rumah besar mana. Dia cuma cakap rumah. Baik, 3 tahun dapat rumah Lego. 3 tahun dapat rumah Lego. Itulah, tamak sangat. Amboi, nak rumah kan dah. Kiak lah, kita gaya nak minta benda-benda macam-macam lah dah. Tapi okey lah, tak payah bayar cukai pintu kan. Tapi luar negara dia cukai pintu. Kau takut Kuantan je dia cukai pintu. Number 3. Yang nombor 3 ni ramai kau rasa kenal. Nama dia Dennis Bekam. Bukan Bekam. Bekam tak belakang tu bukan. Dennis Bekam. Ni Dennis Bekam ni. Dia ada dalam kontrak dia suruh jangan beri dia naik kapal terbang. Pulak waktu pulak tak naik kapal terbang. Awak nak mari Asna pun kena naik kapal terbang dah. Buat apa pula tak naik kapal terbang. Dia ni dulu molek je naik kapal terbang. Sampai satu hari tu ada orang gurau bewok dengan dia. Nak temku. Ada orang tawar ni, yo gurau bewok dengan dia. Yo guys, ya ada bom dalam supi. Saya takut nak naik kapal terbang. Bom. Kecek klaster. Dah member tu takut naik kapal terbang sampai sudah takut. Jadi tak nak, dia kalau boleh dia nak main hak yang kena naik bas aje. Kalau naik kapal terbang ni tambah. Dia tambah naik aje dah. Sial ikut Arsenal. Kacau bila. Tapi hak pelik je dia dah bersara pun teruk lagi Arsenal. Baru pergi kalah dengan Leicester. Leicester pun kalah. Benda lah ni. Sial dah ni Bekam. Number 2. Nombor apa? Nombor 2 eh? Nombor 2 ni dia tak boleh pergi angkasa lepas pula. Nak ilai lah. Siapa je nak pergi angkasa lepas? Cuk, khabar. Siapa nak pergi angkasa lepas? Kalau boleh pergi pun, ada orang lah nak pergi rasa. Lain lah orang lain tu yang memang betul-betul orang kata minat nak pergi sana. Ni kalau kata player bola nak pergi on the way. Ayah pain. Anak cakap ni, nak jumpa ayah pain. Anak cium, anak minum air kaki dia.
Ada sakit ni. Nama mamat ni Stephen Hosh. Kata dia sebut. Kalau kau sebut depan mungkin kau kena pakai face mask. Hosh. Takut COVID. Masa ni dia nak sign dengan Sunderland. Tahu tak? Lepas tu Sunderland ni dia dengar-dengar pula kata mamat Hosh ni. Dia kata dia nak pergi angkasa lepas. Kalau duit dia cukup dia nak pergi angkasa lepas. Lantaklah Sunderland tu dia buat kerja dia dah. Dia tak nak beri awak ni mamat Hosh ni. Nak pergi buat benda sana. Ha? Ada benda sana awak ni. Tak, kalau awak nak pergi ke kau saran satu cara. Awak ambil satu barang tu, awak kepat bawah lidah. Tu tak payah naik kapal terbang. Tak? Sebab awak punya jasad kat bumi, ruhok kat sana. Aduh, tak payahlah. Tak payah nak pergi-pergilah sana. Bukan ada benda pun. Allah. Main je bola tu. Number 1. Nombor 1 ni, oh, paling true lah. Dia jadi dekat Stephen Prier. Oh, bukan pergi makan tu, bukan. Stephen Prier. Masa tu dia nak sign dengan Kelab Cardiff City. Ni, hak sapit rahim main ni. Tahu tak? Oh, masa dia nak sign tu, Kelab tu suruh dia makan makanan tradisional Lubnan. Tak ada benda apa? Zakar biri-biri. Bukan zakar, biji zakar biri-biri. Ni sakit. Patutlah tapi Rahim balik. Awak suruh pergi makan je benda tu. Oh, wartawan Malaysia tak buat masuk. Oh, ni kau beritahu. Dah, nak sign tu dia suruh makan benda tu. Suruhlah makan benda lain. Pergilah benda lain. Ni dah lah Lubnan punya makanan tradisional. Awak suruh makan kat situ. Aduh, buat ni. Masa ni owner club dia Sam Hammond. Bukan Vincent Tan lagi. Kalau Vincent Tan masa tu, tak ada dah. Tak makan dah benda-benda gini. Mungkin dia beri putih. Tapi yang halal lah. Dia salah faham. Hey, ni. Sakit lah. Jangan buat gitu lagi. Tapi mujurlah. Mujurlah Vincent Tan ambil. Kalau Vincent Tan tak ambil, kau tak tahu lagi lah. Benda lagi buah dia beri. Kalau dah habis binatang, mungkin buah Zakaria dia bagi. Janganlah buat pelik-pelik kontrak. Nak bagi biasa sudahlah. Aduh ni. Tapi kau respect lah mamat ni. Stephen ni tadi. Stephen benda nama pria ni. Pria goreng. Nama dia benda. Dia makan ke. Cuma dia campur-campur sikit. Dia letak lemon. Dia letak garam sikit. Tapi okey lah. Adek lah dia tu. Kau respect. Jadi ni ada 5 kontrak pelik. Semua ni jadi kat luar negara. Asyik baik lah. Bukan kat Malaysia. Tapi Malaysia lain pula pelik dia. Dia pelik dia sebab benda tu ada dalam kontrak. Tapi tak buat. Contoh dia tak apa? Gaji. Ani, aduh, tolonglah. Ya, awak dah lah tak ada pergi kontrak pelik-pelik tapi gaji awak tak bayar. Aduh, ikutlah benda dalam kontrak tu. Nah. Sebab kat Malaysia, kontrak mostly semua ni, cakap dengan tangan. Talk to the hand. Oh, cakap dengan tangan, bawah meja. Ha, tak tahu ni kau ikut bayi cakap kan. Dia jangan lupa lah. Jangan lupa untuk kata komen, like, subscribe, share, retweet. Puan IG, repost. Ikut lah nak buat benda lagi. Anak sangat lah. Oh, buat sekarang. Jumpa lagi.